Assalamualaikum, apa khabar? Hezri Samsuri. Hari ini saya berada di Kelang, di Kedai Legend. Ingat tak dulu kalau kita nak beli tayar, kita akan pergi kat Kelang dan kita akan cari kedai papan. Ini dia kedai papannya, Kelang Hin Leong Tyres. Dia dah bukan papan, dia dah jadi kedai besar. Dan kedai ini juga menjual tayar-tayar daripada jenama Toyo, teknologi Jepun. Hari ini saya bawa expander, tayar dia dah start botak. Kita tukar pada tayar terbaru daripada Toyo. Toyo Proxxas CR1 yang memang ini macam. Jom. Aku tahu daripada belakang. Cuma sekarang kau dah sado, bro. Okay, anyway, aku dekat kedai tayar ni. Okay. Sebabnya aku nak tukar tayar. Aku nak tukar tayar Toyo Proxxas CR1 SUV. Good choice. Itulah aku dengar kau pakai. Yes. Why don't you explain to me apa bestnya Toyo Proxxas CR1 ni? Okay. Jom. Yeah, let's go. Saya hari ini nak tukar pada tayar yang ini, Toyo Proxxas CR1 SUV. Tapi Toyo cakap kat saya, Proxxas CR1 SUV ke yang bukan SUV ke, sebenarnya bunga dia sama sahaja, cuma yang ada SUV tu ada tulis SUV dan saiz dia besar. Dan rakan lama saya ni, Tengku Jan, semua orang kenal kan. Now Jan, ceritakan apa bestnya pakai Proxxas CR1, sebab I heard you are also using this tyre. Ya, betul. Proxxas CR1 ni adalah grade yang lebih tinggi dari Nano Energy 3. Nano Energy 3 ni model lama yang yang ini yang digantikan. Ya, so CR1. Higher grade lah, lebih bagus. Betul. Okay. So, dua area yang di mana saya rasa tayar ni memang bagus lah. So, nombor satu, rolling resistance. Okay. So, yang saya perasan rolling resistance actually very low. So, ni bagus. Which means it equates to lower fuel consumption. Rolling resistance ni actually ialah bila kereta ni kita coasting ataupun letak dalam neutral, gear neutral, dia boleh meluncur. Kalau rolling resistance tu rendah, maknanya dia meluncur lebih jauh. Jalan yang lebih jauh. Betul lah? Betul. Macam zaman kita seludup keluar rumah malam zaman sekolah. Kita reverse, kita sejap eh. Okay, so selain daripada tu, bro? Okay, yang number two is comfort. So comfort level, so that means noise level dari tayar ni agak rendah. So yang these two major points ni yang saya dapat merasai dalam masa sejam je lepas tukar tayar. Oh, so dia lebih senyap? Lebih senyap. So kalau tayar lebih senyap, selalunya dia orang kata tak berapa sporty atau grip dia kurang, betul ke? Okay, sportiness tu is different dari grip. Yeah? Okay. So dari segi grip, tayar ni still memberikan grip level yang tinggi dalam keadaan basah ataupun kering. Tapi dari segi overall performance, ialah dia tak sama dengan HP tyre ataupun UHP tyre. Sebab tyre ni dia punya khususnya untuk comfort. Untuk comfort lah. So dalam air tu macam mana? Okey tak performance dalam air tu? Aqua planning memang bagus. So that means wet condition memang bagus. So aqua planning tu kereta tu tak tak lari lah dalam keadaan dia. So that means body kereta tu dalam keadaan yang stabil bila kita melanggar air. So, tak membuang lah? Tak buang, yes. So does it mean that I can drive faster dalam hujan? Not necessary, tak semestinya. Sebab lagi laju, lagi tinggi chances kita untuk aqua planning. Tapi pada speed yang kita biasanya bawa lah, so that means mengikut had laju yang ditetapkan, lebih kurang 110-120, performance tayar ni dalam keadaan aqua planning memang bagus. So saya mempunyai jaring keselamatan atau safety net yang lebih besar? Definitely. So last kali tentang apa tadi tu? Safety wise tu grip tu kan? Mesti. So grip grip tu memang bagus, still good. So dia bukan performance tyre. So dia tak memberikan perasaan yang agresif. Tapi memberikan grip level yang cukup tinggi untuk memberikan kita keselamatan sebagai seorang pemandu.
So tu dia. So the Proxus CR1 dan CR1 SUV, Proxus CR1 SUV ini ialah tayar yang memang sesuai untuk kenderaan-kenderaan seperti passenger car, kereta penumpang, MPV, crossover, SUV. Sebab macam Jan cakap, dia selamat, dia masih cukup grip, bagus dalam hujan, lower rolling resistance dan noise level. Noise level dia lebih senyap. So did I make a good choice with this tire? Perfect choice. Sifu cakap perfect bro. Pa lagi kan. So saya nak tukar tayar ni pada Xpander. Dan antara sebab kenapa ramai media cakap Xpander tu sedap dipandu, one of the reasons is because of this. Xpander daripada Mitsubishi itu menggunakan tayar Proxus CR1 direct daripada kilang. This is their OE tayar, original equipment tayar. Dan sebab itulah dia bawa selesa, senyap and sedap. Jan, terima kasih banyak-banyak. All the best. Thank you. Dan jangan lupa kongsikan rahsia diet engkau ni. Tayar dah tukar. Jadi, kita cuba bawa Xpander ni dengan tayar baru. So, ciri pertama yang saya suka ialah dia senyap. So, walaupun kita bawa SUV crossover, tak semestinya dia kena bising macam truk askar. Tak. Yang ni senyap. Kenapa? Dia memang gunakan sejenis bahan untuk kurangkan bunyi semasa memandu dan dia ada ciri-ciri out in different pitch arrangement. Cara dia susun bunga-bunga tu. Serta dia ada lapisan kalis bunyi supaya kurang bunyi yang datang daripada rangka tayar tu sendiri. Ha. Ciri kedua tayar Toyo Proxus CR1 untuk SUV ini ialah keselamatan. Prestasi dia terbaik waktu basah ataupun kering. Dan masa basah, ada empat jalur lebar utama dekat dia punya bunga tu yang membantu untuk membuang air. Bukan buang air kau pergi toilet tu, bukan. Untuk buang air daripada bawah tayar tu supaya kuranglah dia apa tu efek aquaplaning. Dan kemudian dia ada ciri-ciri triple taper and rib yang membantu dalam keadaan kering supaya cornering kita, grip kita lebih tinggi. Dan yang ini saya suka, multi wave side dekat sebelah tepi dia tu supaya bunga tepi bucu tayar tu dia sentiasa makan sekata. Dan bila kita pandu laju atas highway, ada teknologi jointless cap ply yang itu betul-betul membantu semasa kelajuan tinggi. That is something which I like dan saya selalu guna. SUV dengan crossover zaman dulu memang memantul-mantul bila kita naik. Tapi yang sekarang ni dah tak ada dah macam tu. It is very comfortable. Sebabnya bukan setakat sistem gantungan dan syasi, tetapi teknologi tayar juga sangat membantu. So dalam kes ni, ciri ketiga Toyo Proxus CR1 yang saya suka ialah keselesaan. Teknologi khusus milik Toyo iaitu T-Mode dan Nano Balance ini yang memang membantu agar pemanduan kita lebih lancar macam kita jalan atas cushion gitu. Kenapa ni? Smooth. Halawak. Serius macam ada magic carpet terbang. Lampau kan? Tapi betul, kau terai dulu. Ciri terakhir, keempat yang saya suka pasal Toyo Proxus CR1 ini ialah grade dia lebih tinggi. It is a higher grade daripada model yang digantikan dulu iaitu Toyo Nano Energy 3. So, Toyo Proxus CR1 ini 11% lebih senyap kadar bunyi jalan raya daripada model Nano Energy 3 itu. 11% quieter. Dan juga daripada segi aquaplaning, Toyo Proxus CR1 ini 2% lebih baik dalam menghalang masalah aquaplaning dalam hujan. Dan untuk membantu penjimatan bahan api, this new tyres, the Proxus CR1, dia mempunyai kadar rintangan golek ataupun lower rolling resistance, kadar rintangan golek yang lebih rendah. So bila kita nak mula bergerak tu, lebih lancar, lebih mudah dan kuranglah penggunaan bahan api kita. So itu penting. So empat ciri-ciri utama kenapa saya rasa Toyo Proxus CR1 ini ialah tayar terbaik untuk SUV dan juga untuk crossover anda. Kita sendiri dah boleh tengok
kawan kita Tengku Jan Lee. Ada orang sebut Dejan. Jan nama dia. Abang Jan. So Jan, Prince of Drifter, salah satu orang, saya boleh katakan tokoh motorsport global lah Jan ni. Yeah? Dan dia sendiri pun pakai Toyo dekat kereta Mercedes dia. Jan pun pakai Mercedes. You are getting old, my brother. But Mercedes dia kata memang selesa dan grip tetap ada, selamat, itu yang dipentingkan. Now kalau Jan kata benda tu okey, siapalah kita nak kata benda tu tak okey, betul tak? Dan Toyo Process CR1 ini sesuai untuk crossover dan SUV jenama daripada Jepun, daripada Asia ataupun daripada Eropah. So dia boleh pakai untuk semua jenis SUV ataupun crossover lah. Dan untuk SUV ini ada 9 saiz ya. Ada 9 saiz tayar untuk Toyo Process CR1 bagi SUV dan crossover, bermula daripada rim roda alloy sebesar 17 inci sehingga 19 inci. Harga dia pula untuk Toyo Process CR1 SUV ini bermula daripada RM380 sehingga RM580. Terkejut kan? Saya pun ingat tayar ni sure mahal. Rupanya tak sangat. It's mid-range dan berbaloi. Itu paling penting sekali. Dalam masa sekarang ni, zaman COVID-19, kita tak perlulah nak membazir banyak sangat. Kita cari produk-produk yang berbaloi untuk wang ringgit kita. Dan saya berani cakap, memang Toyo ni, saya sendiri pakai. Saya sendiri pakai Toyo. Ia ialah satu pembelian yang berbaloi. Sekian saja daripada saya, Hazri Samsuri. Yang baik itu datang daripada Allah. Dan yang tak baik itu daripada kekhilafan dan kekurangan diri saya sendiri. Oh, alawi. PU Automotive. Okey. Okey, insyaAllah. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum. Toyo Tires.